Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okay, saya Cikgu MK bersiaran dari uh, Tech Mahindra. Saya berjaya di Majlis Maker. Okay, Alhamdulillah selesai sudah kami membentangkan tajuk Digital Learning untuk Majlis Maker, yang mana kami fokus pada hari ini pembelajaran melalui Workbench Education, dan juga yang dibentangkan oleh Cikgu Rimi. Saya juga hari ini dapat berkongsi tentang Workspace tu, bagaimana guru dapat menggunakan fungsi AR dan VR melalui pembelajaran Workspace View. Yang bagusnya, apa yang kami dapat hari ini, kami juga dapat berpeluang untuk berkolaborasi dengan negara-negara luar untuk persidangan APEC untuk bulan Oktober nanti. So, rakan-rakan guru yang luar sana ambil peluang ini untuk mempelajari lebih banyak konten yang disediakan dalam digital learning portal KPM kita. Yang pasti juga saya dan rakan-rakan guru, terutamanya Cikgu Rimi dan Cikgu Mastina, akan membantu anda untuk mengintegrasikan pembelajaran digital learning ini untuk untuk PDPC anda. Okey, dengan itu jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.